So kamu join balik. Oh, Hana bagi dah. Alright. So over here NLMS, N mesti 4 dah. L confirm 2. M kita mesti positive 1. Confirm. Dan S boleh jadi negative half and satu lagi possible set adalah 4, 2, positive 1, positive half. Okay. Boleh? So senang je. Next question. State the maximum number of electron that is for the following. Kalau kamu ada 2 set of quantum number, kalau kamu ada 2 set of possible quantum number, bermakna the maximum electron adalah 2. Sebab satu elektron akan pegang satu set of quantum number. Okay? Boleh? Alright. So, saya nak tinggal soalan ni kat kamu. Kita bincang soalan lain sikit. Okay, kita ambil soalan ni. Alright, this question. Tapi saya bagi syarat dia. So, kalau syarat tadi, saya bagi sampai NLMS. Contoh sekarang, B katakan. Teacher hanya nak maximum number when N equals to 2. Syarat saya satu je. Okay. I want the number of all possible sets of quantum number and the maximum number of electron. Untuk N sama dengan 2. Syarat kita satu je sekarang. Syarat saya kena memenuhi syarat N sama dengan 2. So, kamu pun buatlah. Kamu pun fikirlah, okay, kalau N sama dengan 2, L saya sama dengan berapa? N sama dengan 2 adalah yang dia bagi. So, L saya boleh sama dengan 0, boleh sama dengan 1. So, M saya boleh sama dengan 0, haifa. Semalam tak ada kan? L sama dengan 1, M boleh sama dengan? Negatif 1, positif 1. Negatif 1, positif 1. Je. Kosong je. Apa dia? Kosong je. Kosong je. L sama dengan 1, M sama dengan? Positif 1, kosong, negatif 1. Thank you. And S kita boleh jadi positive half. S kita boleh jadi positive half, boleh jadi negative half. Okay. So, berapa set quantum number? Cara nak tulis, jangan kalut. Jangan pergi muata tempat. Tulis satu-satu. So, set pertama yang saya boleh ada. N2 tak boleh ubah dah. Kenapa N2 tak boleh ubah? N2 adalah syarat yang soalan bagi. Okay. So, 2 cannot change over that. So, L saya, kita mula dengan kosong dulu. So, bila L saya kosong, M saya, pilihan saya satu je kosong. S saya boleh jadi positif separuh. Ataupun kita tahu, S kita boleh jadi negatif separuh. And look at this 2 set. Look at the 2 set that I give to you. Okay? The 2 set that I give to you right now, the only difference is at the S. Sebab dia adalah untuk orang duduk kat atas ni. Nampak? So, tulis satu-satu dulu. Dan, another set adalah, kita tengok pula kat bahagian satu lagi. N sama dengan 2, L1, M semua ni. So, cara tulis pun sama. Jangan kalut. Tulis satu-satu. So, kamu mula dengan 2, tak boleh ubah. Kamu bergerak ke 1 sekarang. L kita 1. Okay? And then you move on to positive half dulu. Sebab haifa mula dengan positive half. So, boleh lah. And then lepas positive half, buat dulu positive half. Lepas tu, jangan bergerak ke M lain, jangan bergerak ke tempat lain. Kita tahu pacik ni, exactly the same atas bawah, kita ada negative half. Dan dia akan senang. Dia akan jadi susah bila hang lompat sini, lompat sana, lompat sini, lompat sana, hatu susah. Okay, same thing, you will have 2, the next set will be 2, 1, 0, positive half. The next set will be 2, 1, 0, negative half. Okay. Last but not least, you will have 2, 1, negative 1, positive half. And then you will have 2, 1, negative 1, negative half. Setuju setakat ni? Saya pergi laju sangat? Okay. So, soalan dia next. All possible
sets of quantum number and also maximum number of electron. So rasa-rasa berapa elektron kat sini? 8. 8. Okay. Dan nak tahu 8 senang je. Syarat kita hanya S sama dengan 2. Sorry, S pula. Syarat kita adalah N sama dengan 2. Therefore, kita tahu bila N sama dengan 2, kita ada 2S, kita ada 2P. Dan macam mana saya nak tahu 8 elektron? Selain daripada tulis quantum number. Jenuh nak tulis quantum number, betul? Macam mana nak tahu 8 elektron? 2S 2 elektron, 2P 6 elektron. Yang kita bincang semalam. Setuju? Okay. So dari situ kita dah nampak dah. So N2 akan pegang 8 elektron. Beres? Okay. More? Sekarang nak syarat kalau teacher kata N sama dengan 3, L sama dengan... Okay, kita buat yang ni dulu. L sama dengan 2. Tak payah quantum number, saya nak maximum number of electron je. Saya nak maximum number of electron je. 10, setuju? 10. Okay. So, bila dia ada 10, kita tengok dulu kenapa dia 10. 10, because when N equals to 3, L equals to 2. Ini adalah syarat soalan bagi. Kamu kena cari elektron yang memenuhi syarat tu. So, elektron saya kena duduk kat 3. L sama dengan 2 adalah d orbital. So, jumlah elektron yang duduk kat 3D, 10. Okay. Boleh? Boleh sambung lagi? Kalau boleh sambung lagi. Soalan yang lebih kurang sama tapi saya tambah syarat. N sama dengan 3, L sama dengan 2. Tetapi saya nak M saya sama dengan 0 sahaja. Again, saya hanya nak 2. maximum elektron. 2. Aina kata 2. Ada orang kata lain? Natasha? 2. Sebab apa 2 sayang? Sebab 2 elektron penuh satu tempat senang. Okay. Kat sini hari ni macam saya cakap, saya nak masuk 2.3 sikit. Okay. Saya nak masuk 2.3 sikit. Bila dia adalah N sama dengan 3, L sama dengan 2, we agree that is a 3D. Setuju? Tapi 3D tu bukan syarat dia je. Syarat dia masih ada satu lagi. M sama dengan 0. Kalau setiap kali kamu jawab, kamu nak tulis quantum number, memang lambat. Kalau ikut soalan ni, soalan minta all possible quantum number dengan maximum electron. Kalau saya jawab soalan ni, saya akan kira maximum electron dulu. Bila saya dah tahu maximum electron, baru saya akan tahu berapa quantum number saya ada. Okay? So nak kira macam mana? Kena guna 2.3. So, you know that your d orbital holding a 5 boxes. Kita guna bahasa pasal dulu, kotak, betul? Yang semalam kita bincang, bila L sama dengan 2, M patutnya akan jadi, this one, M boleh jadi, negatif 2, negatif 1, kosong, positif 1, positif 2. Betul? Okay? Ataupun yang kawan kamu bagi tahu semalam, dxy, dyz, dxz, x square minus y square dz square. Betul? Okay? Dan setiap satu kotak yang ada sayang, sekarang pegang 2 elektron maksimum. Setiap satu kotak sekarang pegang 2 elektron maksimum. Dan kalau 5 kotak ini, 1 kotak, 2 kotak, 3 kotak, 4 kotak, 5 kotak, 5 kotak ni datang sebab 5 nombor. Bermakna kosong ini adalah salah satu kotak. Nampak? So, bila dia salah satu kotak, dalam satu kotak, maximum elektron 2. Nampak? Boleh sambung lagi? Okay, saya nak guna syarat yang sama juga. Masih adalah N sama dengan 3. Masih adalah L sama dengan 2. Tapi syarat sekarang adalah saya nak S equals to positive half. And again, I want maximum electron.
Lau cepat dah. Dia dah sebut. 5. Alright, senang? Kan saya cakap chapter ni senang. Betul tak? Apa nombor yang hang bagi paling besar tadi? 10. Apa kelas? Belajar tadika boleh lepas. So, yang jawab 5 tu dia akan nampak dengan cepat. Again, kita guna balik kotak. Why I love using this? Jangan imagine. Tambah-tambah dalam exam. Tak payah. Otak kamu dah tepu dah masa exam tu. So, tak payah imagine. N sama dengan 3, L sama dengan 2. Kat sini kamu nampak 3D. So, lukis 3D tu. Tak payah imagine. Conteng je kat tepi kertas kamu. Kenapa nak imagine? Kenapa nak guna otak kamu yang tak ada imagination, yang tak kreatif tu? Tak payah. Draw it. Okay? Mulut teruk kan? Sorry ya. Okay? Just draw it. And when you draw it, penuhkan dengan elektron. Sebab the maximum electron that you can put into one box, one orbital is actually 2. And syarat ketiga kita sayang. S half. Sorry. S positive half bermakna kita ambil arrow yang ke atas sahaja. Dan dalam 3D, bilangan elektron yang pegang positive half 5. Betul? And I want the 5 quantum number set of this. And I want the 5 quantum number set of this. I want the 5 quantum number set of this. Kamu kata 5, I want the 5 set. Saya baru nak panggil Go. Go dah kena left dah. Line tak okay kot. Hampa hebat dah. Hampa semua tengok je soalan aku. Berapa orang je yang pegang pen tulis. Azri memang tak pegang pen lah. Azri yang tulis tak? Siap dah? Kemah. Okay. So yang pertama, Azri. Set pertama. Set pertama 3, 2, negative 2, positive half. Okay. Set yang kedua. Go. 3, 2, negative half. Negative 2, negative half. No go. I repeat what I want. I want the quantum number set of this 5 electron for this question. Dia dah left. Bye-bye, Go. Alright. Go kata tadi negative 2, negative half. Sebelum dia balik, kita bincang kenapa jawapan dia salah. Anybody? Sebab syaratnya minta positive half. Sebab syarat dia minta positive half, so kita tak boleh ambil negative half spin kat sini. Dia tak memenuhi syarat. Okay, dia tak memenuhi syarat. Dia bukan salah. Quantum number tu betul. Tapi quantum number untuk set ni salah. Okay. So next, Zul. 3, 2, negatif 1, positif half. Negative 1, positive half. Good. Another one. Haifa. 3, 2, kosong, positif half. Positive half. Diana. 3, 2, positive 1, positive half. Last but not least, Fazzi ni. 3, 2, positif 2, positif half. Lovely. Any problem? Okay, senang. So sebenarnya untuk soalan tadi, soalan yang kawan kamu tanya ni. Okay, untuk soalan ni. Soalan minta dua-dua. All possible sets of quantum number and also the maximum number of electron. Kalau saya jawab soalan ni, I will do this first. Saya akan cari yang ni dulu. Sebab kalau yang ni dah betul, kamu boleh cross check dengan quantum number. Kalau kamu tulis maximum number of electron kat situ 3, bermakna quantum number set kamu kena 3. Okay, boleh. Alright.
Next, kita pergi kepada teknik menjawab sedikit. Sebab soalan exam ni untuk topik ni memang senang. Dia banyak kena tengok ayat. Okay? Ayat pertama, the sentence lah. Jawapan tu saya rasa tak ada masalah. Cara nak tulis jawapan. Give a set of quantum number when n equals to 2, L equals to 1. Okay, ni soalan saya. Soalan saya minta give a set of quantum number when n equals to 2, L equals to 1. Soalan tambahan sedikit sebelum tu. What would be the maximum electron? 6. 6. Haris kata 6, yang lain? 6. 6, Haifah kata 6, okay. So, kenapa 6, Haifah? Sebab dia bagi N dia sama dengan 2. Lepas tu dia punya L tu dia 1, 0, negatif 1. N sama dengan 2, so L dia sama dengan 1, so M dia sama dengan? M dia sama dengan negatif 1, 0, positif 1. Okay, so kenapa maximum electron dia 6? Yang lain, hang on. Iman? Because L is the p orbital. Because L represent the p orbital. Kelas 7? Kita tak perlu pun bergerak kepada M ni. When your N equals to 2, L equals to 1, you know that this is actually your 2p. So kalau tadi dengan laju saya tanya, maximum electron, 2p, maximum electron for p orbital, 6. Right? Anas okay ke? Anas nampak blur hari ni? Anas, are we together? Ada soalan tanya, benda ni senang tau. Yang nampak dia hang bagilah 100 soalan pun hang boleh jawab. Tapi yang tak nampak tu memang aku tak tahu nak buat apa. Saya tahu nak buat apa, tapi kalau kamu tak nampak tu kena bagi tahu lah. Okay? So, maximum electron is 2p6. But when the question only asking for a set of quantum number for this. Soalan saya, berapa set yang kamu boleh tulis? 1. Kamu boleh tulis mana-mana satu daripada yang kamu tahu sahaja. Okay, kamu boleh tulis mana-mana satu sahaja. Dan nasihat saya, tak payah gatal, tak payah nak tunjuk pandai. Benda ni dia akan jadi problem sebab budak nak tunjuk pandai, dia akan tulis semua. And the moment kamu tulis semua, kita pangkah. Okay. Kalau kamu nak juga tulis semua, nak juga tunjuk kat saya hang pandai macam mana, boleh. Kamu boleh tulis semua, tak ada masalah. Tapi dengan syarat ada perkataan or. Kamu boleh tulis semua. Nak kan, nak tunjuk kat Miss Wong, saya study, Miss Wong, saya study, saya pandai ni sebenarnya. Hang jangan nak kutuk saya. Hang nak tunjuk kat saya hang pandai macam mana, tak ada masalah. But in between of the set, you must write the or because question only asking for a set. Kamu tak boleh bagi jawapan sahaja. Katakanlah saya tulis sekarang semua. Alright, Miss Wong dah tulis semua. Kamu bagi jawapan macam ni kat saya. All of it. 2, 1, 0, negative half. Okay. Kamu tulis semua. Dan tak ada or. Semua salah. Okay, teknik menjawab. Soalan minta 1. So, hang tak payah gatal, hang letak je 1. Ataupun hang kena letak or. Kalau tanya saya, tak payah, letak je 1. Orang dah minta 1, hang jangan gatal. Tu je. So, bila masa yang dia akan minta semua? Alright, bila masa dia akan minta semua? Senang je.
give all possible set. Kalau soalan tanya all possible set, then kita tulis semua. Tanpa all, tanpa apa-apa, tulis je. Okay? Makes sense? Nampak beza? Okay, baca soalan betul-betul. Saya rasa tutor tak ada masalah ni. Tapi bila kamu start buat camp friend, dia ada masalah ni. Alright, sebab tutor memang latihan je. Latihan nak bagi kamu nampak je benda tu. Boleh? Okay. Alright, kalau tak ada masalah, soalan 8. Itulah dia. Okay. Dalam A until I tu ada yang tak boleh buat ke? Saya rasa yang dia akan start problem bila dia ada M kan? Alright. So, ambil salah satu kotak je lah. Okay, ambil salah satu kotak sahaja. Mana-mana kotak. Okay. Alright. Dan nak senang adalah buat cara yang Miss Wong tunjuk tadi di mana kita guna this. Kita guna orbital diagram. Lukis je. Conteng je kat tepi. Tak ada masalah. Okay. Alright. And then just very quickly go through. Yang ni saya nak tanya sikit. Define orbital and also the difference between orbit and orbital. Okay. Before we go that, ada sikit saya nak bincang. Saya dah buat dah tadi kat mana? Okay, kat sini. Orbital. What is actually orbital over here? Okay, ada sedikit benda saya nak bincang. So, like we agree, n sama dengan 1 kat sini. Okay, when n equals to 1 over here, Adriana. Alright? Yes. N equals to 1 can have what shape? N equals to 1. Dia ada What type of orbital? P. Huh? P orbital. P orbital. N equals to 1 ada P orbital. SS. S orbital. So, dia hanya ada 1 S. Okay, dan Adriana sebab hang jawab salah kan? S orbital maximum electron? 2. 2. Yang saya rasa saya dah tunjuk semalam. Betul. Kenapa kamu 288 tu lah. Betul. So, kita just ulang balik yang tu. N equals to 2. Over there. Izzati, N equals to 2. Ada what type of orbital kat N equals to 2? P orbital. P orbital je. 2P je. 2s. 2s, 2p. Maximum electron untuk P orbital? 6. 6. Sebab tu kamu ada 2, 8. Setuju? Aiman Saad. N equals to 3. Okay. What type of sharp shell we have? N equals 3 ya. Yes. 3s2. 3p6. 3d10. Setuju? Yang di mana kita dah setuju semalam lagi saya rasa. Where in your N equals to 2, you will have maximum 2 electron. Over here, you will have maximum 8 electron. Over here, you will have maximum 18 electron. I think we stop here. Semalam, 18 tu. Okay, settle lah. So, what is actually orbital? Apa benda tu orbital? In your book, it say that is the 3-dimensional space that have the highest probability of finding electron. Betul? So, apa maksud 3-dimensional space that have the highest probability of finding electron? Senang je. Kotak kamu. 1s. Ni kotak 1s. Kenapa saya kata kotak kamu? Ni. Elektron duduk dalam kotak kan? So, kalau dalam n equals to 1 dalam orbit tu, dalam energy level n equals to 1 in the entire shell, dalam kawasan tu, kat mana elektron duduk paling banyak? Kat mana senang nak cari elektron? Rumah dia lah. Orbital tu macam rumah untuk elektron. That's why it's the 3-dimensional space that have the highest probability of finding electron. Okay? Ada COVID ni dalam tu. So, elektron boleh duduk dalam rumah je. Duduklah dalam orbital tu. So, orbital is actually like the house of the electron. Same thing over here when you have your 2s and 2p. Bermakna dalam petala n equals to 2, kamu akan ada satu kotak which is 2s. Elektron duduk dalam tu. Kamu ada another 3 kotak
Alright, yang duduk sekali di mana that is your 2p dan kamu ada 6 elektron duduk dalam tu. Oh my god. Oh dear. Okay. Betul? Alright. So what is actually orbital? This is orbital. Setiap satu kotak ni adalah orbital. Okay. So kita settle dengan orbital. We know what is actually orbital. Dengan kata lain, bahasa pasar orbital tu kotak Tapi hang jangan jawab yang ni dalam exam Hang jangan tulis kat saya orbital tu kotak. Malulah ai. Alright, orbital tu still is the 3D, three-dimensional space that have the highest probability of finding electron. Cuma fahaman kamu kotak. So orbital settle is all the boxes. Alright, all the boxes is the orbital. So the problem next is what is actually shell? Shell pun tak ada masalah. Shell is the energy level. N berapa tu shell lah. Betul. Your shell, your orbit, your N, your energy level, blah blah blah. Sama, benda yang sama. N sama dengan berapa. Okay? So the problem. What is actually subshell? Kalau siapa yang perasan bila soalan last saya tanya Aiman tadi, saya guna perkataan subshell. When I ask Aiman at n equals to 3, how many subshell do we have? So what is actually subshell, what is actually orbital and etc. Saya ada contoh yang senang je. Katakan saya guna n sama dengan 3 sebab paling tinggi. Bila n sama dengan 3, kita boleh ada 3s, kita boleh ada 3p. Siapa yang tak faham kotak-kotak ni datang dari mana sebab kamu tak tengok video 2.3 lagi. And I told you, diorang tak boleh dipisahkan. So sila pergi tengok. Okay, that is your 3D. So I have a very simple way to show you what is the difference. This is shell. N sama dengan berapa? Nombor-nombor ni adalah shell. Okay? N kamu tu adalah shell. Settle lah. What is subshell? This is subshell. This is subshell. Okay? This is subshell. Kalau soalan tanya maksimum elektron, saya tak risau. Tapi tiba-tiba soalan tanya maksimum subshell, saya risau. Okay? So what is orbital? Last but not least. Every one box, satu kotak, that is one orbital. Alright? That is orbital. Setakat ni, are we still together? Sebelum ni kita banyak guna perkataan kotak, perkataan shape, betul? Alright, saya tak pernah lagi guna perkataan proper macam ni. So ayat proper dia adalah N2 is actually the shell, the energy level. The 3S, 3P, 3D is actually the subshell. Okay? And your electron located where in the subshell is the orbital. Kalau manusia, ni macam taman perumahan. Masuk kat taman ada rumah. Masuk dalam rumah ada bilik. Macam tu lah. Ni taman kat rumah kamu. Lepas tu masuk kat taman tu ada rumah sebiji. Rumah kecil 1 bilik lah. Rumah besar sederhana 3 bilik. Rumah besar banglo ada 5 bilik. Macam tu lah. Okay. Beres. Tapi saya tak suka ajar guna ni. Saya lagi budak aku tulis taman kat aku menyampah apa. Tak percaya kat apa. Alright. Boleh? Boleh? So, kalau boleh, question by using this. At n equals to 3. Soalan saya, at n equals to 3, I want you to calculate maximum electron, maximum subshell, maximum orbital. Dah? Depan mata je kan? Okay. Alright. Haris, maximum electron? Haris? Anas? 18.
Yang ni saya tak tulis tapi kamu patut tahu satu kotak 2 elektron, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. So 18 lah. Betul. Okay. Maximum subshell, Safan? 3. 3. 3s, 3p, 3d. Betul. Okay. Next. Maximum orbiter. Fatin? 3. Maximum orbital. Orbital means setiap satu kotak. Satu. 9. Boleh beza? Alright. Kalau saya mengajar, kalau soalan tak keluar, saya tak ada masalah. Nak panggil kotak pun panggil lah. Saya nak kamu nampak sebab tu kita selalu guna perkataan kotak. Tapi dalam exam dia tak akan guna boxes weh. Boxes doesn't exist because what exists is the orbital. Okay? Make sense? Boleh? Pandai sikit dah. So, bila buat soalan tu kena hati-hatilah. Okay. Nothing. Kalau nothing, not responding. 1 second, move too fast. Okay, so that is your orbital. Orbital and orbit, apa beza dia? Orbit is the pathway. Alright, it's the pathway ataupun pathway of the electron circular around the orbit. Dia adalah N tu. Okay. Kita tak jumpa elektron duduk atas tu. Dia macam jalan kepada elektron. Yang ni adalah rumah kepada elektron. Okay. Alright. Kalau highway, orbit adalah highway. Orbiter kita adalah kereta. Hang tak duduk atas highway, hang duduk atas kereta. Tak duduk atas, you didn't sit on the car, you sit in the car. Duduk dalam kereta. Okay. Nampak? So, satu adalah pathway of the electron circular around the orbit. Orbital adalah the 3-dimensional spaces that have the highest probability of finding electron. Ayat tu lah. Ada dalam nota. State all the 4 quantum number. Tak ada masalah. State the 4 quantum number for a 2p electron. 2p electron. Okay. A 2p electron. Soalan saya. Ada berapa set of quantum number? 1 ke 2 ke 3, 4, 5, 6. 6. Haris kata 6. 6. 6. Satu je. Dia minta the 4 quantum number. Apa beza 4 quantum number? Again, balik kepada ayat. 4 quantum number bermakna dia minta N sama dengan berapa, dia minta L sama dengan berapa, M sama dengan berapa, S sama dengan berapa. Kalau dia minta state the set of quantum number. Kalau dia minta state the set of quantum number, jawapan kamu adalah N, L, M, S. Nampak beza? Dan kita nak satu je. Yang tak boleh ubah sekarang adalah N2, L1. Yang tu tak boleh ubah. Okay? Sebab 2P kan? Sebab 2P kan? So N kamu mesti 2. P kamu means L mesti 1. Yang ni tak boleh ubah. Tapi M dengan S up to you. Alright? M dengan S up to you dengan syarat dia betul. M boleh jadi negatif 1 ataupun kosong ataupun positif 1. S boleh jadi positif half, boleh jadi negatif half. Sayang, elektron. Satu elektron berapa quantum number? Satu je. Jangan bagi lebih. Okay, question? Boleh? Again, siapa nak bagi lebih tu boleh tulislah O tu. Hampa kalau nak tunjuk pandai dia start lah chapter ni.
We have talked about that, so I don't see any problem. Soalan macam ni akan jumpa lagi kat 2.3 nanti, tapi syarat dia lagi banyak. Okay? Alright, yang ni best. Yang ni saya nak bincang. Round table a bit. Nabil, A, allow or not? Allow. Allow. Saya nampak tak allow. Kamu nampak allow ke? M tu tak ada positif. So allow ke tak allow? Tak allow. Not allowed. Dan yang paling best sebab soalan minta explain lah. So bila nak explain, apa yang kamu kena tulis kat sini? Not allowed because. Rasa-rasa Nabil? Because M tu tak ada positif. Because M can only be, tulis semua possibility. M can only be positive 1, negative 1 or 0. Oops. Or 0 when L equals to 1. So nak explain macam mana, sebab explanation adalah benda yang selalu dia akan minta. Dia tak akan minta allow dengan tak je. Dia akan minta explain. So bila nak explain tak payah bincang mau apa-apa. Wait, by the way. NLMS kita baca dari kiri ke kanan. Betul? Katakan ada dua salah. 2, 2, 0, positive 1. Set of quantum number macam ni ada dua tempat salah. Ni pun salah, ni pun salah. Betul? Bincang dua-dua kah? Bincang yang jumpa dulu. Tak payah bazir masa sebab explain dia satu markah je. Tak payah bincang dua-dua. Nak bincang yang mana? Bincang yang kita jumpa salah dulu. Okay? Dan cara nak bincang. For example, alang-alang saya dah ada kan? Saya gunalah. Not allowed. Soalan mesti akan tanya kenapa. Why not allowed? Senang je. Guna balik relationship dia. Kenapa kamu kata tak boleh? Macam mana yang kamu kata tak boleh tu tulis balik. Because when n equals to 2, alright, comma, L can only be 0 and 1. Habis. Okay. Alright, ada soalan ke? Siapa yang buka mic tu? No. Okay. Boleh? Easy. Alright. Just very quickly go through a bit. B. 300 positive negative half. Diana? Eng? No allowed. Why? S can only be positive half and negative half. Alright. Easy. Busy. Go. G. Allow or not? Allow. Okay, kalau allow tak payah explain. Next. D. Anis Syahira, allow or not? Anis? Ya sayang. 3, 1, negative 2, negative half. Allow or not? 50-50 je soalan macam ni kan? Allow. Anis kata allow. Sebab apa allow Anis? Sebab M tu boleh negatif 2. Sebab M tu boleh negatif 2. Kenapa M tu boleh negatif 2? Guys, take a look.
Soalan ni adalah yang soalan kita bincang semalam. N sama dengan 3. L boleh jadi kosong, boleh jadi 1, boleh jadi 2. Therefore, M can be 0, M can be negative 1, 0, positive 1. Therefore, M over here can be negative 2, negative 1, 0, positive 1, positive 2. Betul? Itu dengan syarat M, L over here. Anis, take a quick look sikit. Bila sekarang L kamu adalah 1. Bila L kamu 1, M kamu. Anis, M kamu boleh ke pegang negatif 2? Tak boleh, tak boleh. So boleh ke tak boleh? Tak boleh. Okay, it's not allowed. Nampak? So it depends on the M value that in the set, not M value that for everything in that. Kita tengok macam ni weh. Kita tengok macam ni. Kita bukan tengok terus ke depan. Tak. Nampak? Alright, kita bukan tengok terus ke depan. Kita tengok satu-satu. Kita tengok depan dia siapa. So kat sini not allowed. Okay? Soalan macam ni senang je. Tak ada masalah. Cara jawab tu je lah. Okay, again. If it's allowed, give a set of possible quantum number. Saya nak satu set sahaja. Jangan gatal ponggong. Okay, walaupun dia sebagai latihan, saya nak latihan tu adalah latihan kamu tak payah tunjuk pandai. Saya nak satu set sahaja kalau dia allowed. Kat sini, saya nak tanya untuk adalah yang mana tak allowed. Izati? Saya nak tahu yang mana tak allowed. 2F. 2F tak allowed. Okay. Nawash? E not allowed. E not allowed. 4G not allowed. Patricia? 2D. 2D not allowed. Hafiza? 1P. Okay, yang lain semua allowed? 6F. 6F. Thank you, Haris. N equals to 6. L equals to 0, 1, 2, 3, 4, 5. S, P, D, F. Haris, allowed or not allowed? Allowed or not allowed? Not allowed. Huh? Not allowed. Still not allowed. N sama dengan 6. 6F kan? 6F kan? N sama dengan 6. L boleh jadi 0, 1, 2, 3, 4, 5. So, S, P, D, F. Tak ada ke 6F? Ada ke tak ada, Haris? Ada. Okay. Siapkan. Kamu kena hantar. And yang lain saya rasa tak ada apa. Okay. Question so far? Jangan risau. Soalan-soalan macam ni along the way during class saya boleh tanya. Anytime I want. Wrong. Yes? G is what? The L. G2D. Gimana? Tak, yang E. 4G. 4G. Tak allowed. Lepas S, lepas P, lepas D, lepas F adalah G. Okay? Alright. So dia adalah L, 0, 1, 2, 3, 4. Kalau tak silap saya, belakang tu adalah H5. Saya kena check yang ni. Saya tak pasti. Lepas tu dia akan lompat sikit, tak tahu alfabet apa dah. Kita tak belajar yang belakang tu. Okay, semua yang saya bagi ni sebagai latihan sahaja. Okay, so bila 4G bermakna N sama dengan 4, L hanya boleh jadi 0, 1, 2, 3. S, P, D, F. Okay, so N sama dengan 4 boleh sampai 4F sahaja. Boleh? Okay. Soalan quiz petang lagi ada. Soalan petang apa lagi ada. Sikit je. Soalan calculation ada ya. Calculator semua ready. Calculation pun senang-senang je.
Okay. Alright. Tak ada apa. Drawing ni saya tak nak ajar dulu. Saya ajar sikit-sikit lah. Okay, saya nak tengok kamu lukis. Saya ajar macam mana pun, bukan tangan saya yang lukis dalam exam, hang juga kena lukis. Alright, drawing ni kamu kena hantar. Along the way, kalau saya rasa tak puas, selagi saya rasa tak puas hati, selagi tu kamu kena hantar. Okay, so drawing dalam SPDF orbital. Ada yang tak boleh lukis, yang tak nampak. Hak tu je saya nak bincang. Okay, boleh? Siapa yang dah tengok video, dia akan jelaslah dalam video. Saya rasa saya dah ajar betul-betul macam mana nak lukis. Siapa yang tengok nota, memang hang tak akan nampak apa benda pun. Okay, so nota kalau ikutkan saya, nota tu boleh koyak, boleh buang dalam tong sampah. Tak payah. By just reading the notes, you won't be able to see it. Okay, go and play the video for a bit, then you'll get it. So this is the general shape of your orbital, your S orbital, P orbital, D orbital, the shapes, which is your sphere. Nama dia tak tanya, jangan risau. Sphere, that is dumbbell that we call, and then that is your cloverleaf. So that is the general name of the shape. Nothing big deal over that. What important in your answer later on? Selain daripada drawing, macam saya cakap, saya tak nak ajar melukis sangat. What is the most important thing in your drawing later is your axis and label. Selain daripada axis kamu kena ada, bawah tu kamu kena label apa benda mak nenek yang hang lukis. Katakanlah Miss Wong lukis kat sini sekarang adalah a P orbital. Tak label apa, tak tahu apa, tak label, tiba-tiba suka hati aku yang ni PY. Kalau saya bagi nota like this, ask yourself, kalau Miss Wong sekarang bagi nota like this, saya lukis satu benda atas paksi, alright, lepas tu kat bawah tu saya label PY sebagai soalan. Kamu akan kata kat apa saya? Teacher, soalan salah ni. Betul? Sebab apa dia salah? Sebab saya tak nampak sama ada dia Y atau tidak. Okay? So, if you decided to hand in a drawing, ni saya pesan siap-siap. Siapa yang dah lukis, tolong check balik. If in your drawing, any of the axis is not being labelled, saya tak tanda terus. Sebab dalam exam pun sama. And if in any of the drawing that you have drawn, kamu dah lukis atas kertas and I couldn't see the label, kita tak tanda terus. Because that happened in the exam. Kalau exam, masuk exam, kita pergi marking, alright, budak dah lukis elok, tapi benda pertama yang kita tengok, paksi tak ada. Budak tu tak label paksi. Sayang, kita buat je macam ni. Tak ada siapa akan tanda kerja kamu. Okay? First thing, exist. Benda pertama. Benda kedua, if you read my notes, you will realize that the way that I draw my axis is this way. Saya suka buat cara ni. For me, it's easier to draw sebab space dia besar. Okay? Banyak buku ataupun ada buku yang akan buat susunan like this. Boleh, mana-mana yang kamu minat. Okay, kalau kamu tak suka yang saya bagi, kamu prefer cara ni, kamu rasa susunan paksi macam ni lagi nampak, up to you, lukis. Satu je saya minta, label. So, you will realize that I love to label in this orientation, in this arrangement. Okay, kalau kamu perasan. Saya akan suka letak X, Y, Z. Dan sama juga sayang. Kalau kamu tak suka lah Miss Wong, tak suka X, Y, Z macam ni. Pening. Nak letak X, nak letak Y, nak letak Z. Boleh. Tak ada masalah. Syarat. Kalau drawing kamu, kalau dalam soalan, drawing kamu kena lukis 5 benda. So, ada 5 lukisan. Betul? Setiap satu lukisan kena ada susunan paksi yang sama. Nak susun macam mana, saya tak kisah. Tapi kalau kamu dah susun, yang pertama adalah X, Y, Z like this. Semua yang seterusnya kena adalah susunan paksi yang sama. Faham? Sebab kamu akan perasan bila kamu tengok video orang lain, kamu tengok nota orang lain, kamu pergi beli buku tebal-tebal tu, tengok paksi orang lain, kamu akan perasan paksi tu berubah lah. Kadang-kadang X duduk sini, kadang-kadang X duduk sana. Paksi boleh berubah. Yes. Well, tengoklah hang nak letak mana kan, it's a 3D. Tapi satu je. When you are drawing for this set of answer,
in that set of answer, paksi kena sama. Is that clear? Okay? Sebab benda-benda ni benda asas. Sebab kalau kamu salah, kita pangkal terus. Okay? Kita akan pangkal terus. Faham? Boleh? Okay? So, over here, soalan ni tak ada apa nak tambah. Saya memang nak kamu jawab soalan ni je because if you can draw this, you should be able to draw everything. Okay? Any question about the axis? No? Okay. Kalau no, the rationale of why it must be labeled in the same orientation. Why it must be labeled in the same orientation? Reason sangat senang. If you have your X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z for your P orbital. I'm sorry that my drawing will be bad because, well, okay. So if that is my PX, katakan. And I will draw on the x-axis. Agree? Okay. So you will be drawing on the x-axis. Kamu lukis cantik-cantik lah. Saya lukis tak elok sebab lukis guna I told you. Let's draw nicely, Miss Wong. Show them what you have. Okay. Okay. And you are going to shadow them out. Okay, you are going to shadow them out. Saya ajar lorate sebab saya rasa lorate adalah cara yang paling senang berbanding kamu padam. So, kamu akan loratekan guna pensel kamu sikit. So, loratekan. Why is that a PX? Because your PX right now means your orbital is sitting on the x-axis. Agree? Dan bayangkan kamu tak guna susunan label yang sama. Kamu ubah pula jenis tangan suka lukis sengit. Kamu letak pula kat sini. Lepas tu kamu lukis PY kat saya, exactly the same thing. Hai ingat kita apa weh? Alright, and then you draw, you say that this is a PY. In the same set of answer. Betul atau salah? Betul atau salah? Salah. Sebab susunan paksi berbeza. Memang kita akan pangkal terus. Dalam exam pun memang kita akan pangkal terus. So, soalan drawing kalau keluar saya suka tanda. Sama ada markah penuh atau sama ada salah terus. Okay? Paksi kena sama. Paksi kena ada. Paksi kena sama. Bawah kena label. Boleh? Okay? Ada masalah? Okay? Saya rasa saya perlu ajar ke? Sebab saya ajar macam mana pun hang kena lukis tau. Cuma saya nak pesan sikit je lah. Kalau dia adalah DXY, DYZ, DXZ, yang ni bermakna dia duduk atas ke dia duduk di antara? Duduk di atas ke duduk di antara? Di antara. Di antara. Dan cara saya ajar senang je. Siapa yang tengok video dia akan tahu dah. XY. Okay. Cara yang saya ajar mungkin bukan yang paling cantik. Tapi yang paling senang. Kalau nak lukis cantik ada cara. Okay. So XY. X. Bow on the X. Bow on the Y. Okay. Lepas tu nampak tak empat kawasan tu? Kan? So, D orbital is the clover leaf. So, 4 tu, letak je ke 4 kawasan tu. Okay, 4 biji benda tu, the 4 orbital kena lebih kurang sama besar. That's it. Nampak? Okay, boleh. And then, D, X square minus Y square lagi senang. Sebab kamu duduk atas benda tu. Betul? Okay, yang ni tak ada apa. Yang saya nak tunjuk satu je. Yang ni saya nak tunjuk sikit. Because it's a 3D. So when it's a 3D, well, we will always start with the D orbital. The 1 on the Z. Setuju? Okay. And then you have a donut ring, I call it. So when you draw your donut ring, look at how I draw my donut ring. Ke depan nampak, ke belakang tak nampak. Ke depan nampak, ke belakang tak nampak. Konsep dia senang je.
Jari. Okay, ataupun pen. Letak pen kat depan semua orang. Pegang macam ni, pegang bawah. Apa ni, ikut arahan susah benar. Your hand is your ring. Letak tangan kat belakang. So your hand over here, this ring is your ring lah, the donut ring. Bila kamu pandang depan, kamu nampak tak jari belakang tu? Tak kan? So kamu nampak bahagian depan je kan? Betul tak? Belakang ni tak nampak kan? So, bahagian depan nampak ring tu. Bahagian belakang, ring tu tak nampak. See that? Okay. Therefore, sama juga bila kamu nak lorekkan. Sebab dalam video saya letak dua color. Dalam video saya lorekkan juga ring tu. So, kamu nampak macam kena lorek. Tak payah sayang. Ring tu tak payah lorek. Yang kena lorekkan hanya adalah the D orbital. The lobe. Alright, kamu lorekkan atas tu akan jadi penuh. Sebab apa? Sebab ring kita duduk di belakang. Betul? Bahagian bawah pula, lobe dia kita tak boleh lorek penuh. Kenapa lobe dia tak boleh lorek penuh? Sebab ring duduk ke depan. Nampak? Tu je. Alright, itu je yang saya rasa saya nak fokus sikit. So you can see over here. Belakang, over here. Nampak? Dalam video saya lorekkan dengan merah. Saya lorekkan sebab saya nak kamu nampak ring tu. Saya sebenarnya nak tunjuk bahawa ring kat atas dia akan duduk belakang lobe. Ring kat bawah dia akan duduk di depan lobe. Okay? Pandangan hadapan mata kamu. Make sense? Okay? And last question. In your question ada, ini patutnya tahu. Saya ada 1S, 2S, 3S. Anybody tell me what's the difference? Nice. Size of the sphere. Size. Perfect. Betul? So, bila dia ada 1S, 2S, 3S, bermakna kamu ada kecil, besar, lebih besar. Again, besar mana? Mata saya nampak besar cukup lah. Okay. Boleh. Same thing apply over here. Same thing apply over here. That is the reason why I give you this type of question. Pada masa yang sama saya nak kamu lukis, pada masa yang sama saya nak kamu lukis dengan saiz yang berbeza. Okay? And last thing before we end today, bila lukis, jangan kedekut kertas. Right, Don't trying to be environmental friendly at this moment. Haifah? Tak ada main kertas lipat-lipat semua, tak ada. Alright? Tak ada. Haifah, saya tak nak jumpa apa-apa lagi kerja kamu yang hang lipat kertas like this. Alright? Ever in my teaching career, satu orang je sepanjang saya mengajar for the past, how many years I've been teaching? 10 years I think? Whatever is that. For the past of my career, satu orang sahaja yang boleh buat macam ni sebab budak perempuan is a Lim don't know what. The Chinese girl can write like computer typing. Fine. Saya tak boleh nak argue sebab apa yang dia tulis memang saya nampak. Alright. Dia adalah mak untuk kelas tu. Is a very, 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 very smart, good lady. And nobody can argue her writing. I mean, I cannot argue because my writing is so bad. Dia adalah satu-satu budak yang saya allow dia jawab quiz saya macam ni. And Haifah, you're not in that level. You're way far from that. Alright, Semua orang yang saya nampak lukis kecil, kamu lukis balik atas kertas mahjong, hantar post kertas mahjong tu kat rumah saya. Tahu? Apa nak lukis dah tahu lukis buruk, lepas tu nak lukis kecil. Lagi aku menyampah. Semua orang kena lukis besar kat sini. Is that clear? Alright, hampa jangan kedekut. Tapi hampa janganlah hantar satu page sebab nak peli Miss Wong punya pasal satu page satu. Itu nama peli weh. Besar dengan jelas dan kemas lah. Okay, janganlah kedekut. Boleh, jangan kedekut. Boleh Haifah? Boleh Haifah? Boleh Ni dua orang macam buruk, lepas tu rapat gila tak gaban. Ni dua orang dia aku tahu dah. So yes, draw it and I will depends on your drawing, then I will see whether I need to explain it or not more. Okay? So your quiz 4:30.
I don't know how many questions, I don't remember, but 20 marks. So 25 minutes. Soalan calculation ada separuh, soalan teori, soalan yang baca soalan dapat jawapan tu separuh saya. So make sure you have calculator, pen and everything ready. Boleh. 4:30 until berapa? 20 marks, 25 minutes, 4:30 until, okay lah, 5 o'clock lah, give you 30 minutes. Okay, boleh? Sama? Procedure semua sama seperti apa yang kamu patut buat biasa. So, exercise 2.21 and 2.22 kena submit. Bila boleh hantar? Setakat tulis allowed, not allowed. Malam ni boleh, Miss Wong? Today is Wednesday. No, today is Tuesday. Thursday night? Done? Friday night? Done? Thursday, Friday? Esok? Malam ni? Alright, Thursday night I think. Tak payah lambat-lambat sangat lah. Okay, Thursday night, submit it and we will see. Okay, thank you. Have a good day. Quiz later on. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Ada soalan boleh tanya. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.